enemy remaining. La Kiria. Wan nak dia tak ada orang tembak bombot. Ni semua wan nak apa ni? Ni semua kepala kote dia je ni. Oh pokok dia sepatutnya. Login. Bring them down. Ding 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 ding. Last player standing. Tak buat apa lah, kawan-kawan semua. Brim kita semua lahanat apa macam tu. Abang Davai alright ke? Tak alright kalau main dengan orang brindik je ni. Susah nak ajar dah orang brindik ni. Hei, kenapa otak berindik lah? Saya akan jadi tak alright kalau main dengan orang-orang berindik ni. Hei, benda simple je. Tak susah pun. Senang je main game ni. Careful, yo. Catch them. Careful, maybe one more yo. Bring them down. Maybe heaven. Sour clear. What the dog doing? Spike down. The fuck? Where the fuck is my dog going? Where the fuck is my dog going? Belong, I got belong. Tu ke? One enemy remaining. Good night, good night, good night. Sleep, my sister. Still waiting. Dah kelar. 30 seconds left. Ada tu. Lo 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 macam tu semua brim kita eh. Ada macam lipan ni. She's the bad guy. How's that for a plan? Where are you? Tu dia pick lagi kau. Ya, la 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 la. Tata tata tata. Kau mau push ni nak kontrol ni. Bangsat dia nak push je. Aku tak ada scan lah. Dia sok engkau. Jom buka ni. Tentai tentai. Tak ada kot. I think should be clear kalau dia push. Okay, yeah, hantar, hantar. Let's go. Two side. Bring them down. Hit, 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 hit. Pardon their wish. Reloading. Okay, I'll find you. One enemy remaining. Brimstone, brimstone, don't smoke hit like this. Like this. Careful here. Jangan yang smoke aneh-aneh, jangan buat aku stres. Insyaallah I'm melting. Chamber. Oh Allah, kebelak aku. Atas lah. Dekat atas tau. Dah TP ni.
Yeah, I got recon. Watching. One enemy remaining. That makes three. Come on, please. Nice. That did it. You want to fight it? What? Hey, too noisy, bro. Just play a game. Bangsat, dul. Spike planted. You had a gun. One, two, last player standing. Apa kata kau dengan aku pergi puja, jom. Kalau nak tunggu info dari sahabat-sahabat sekalian memang takkan ada lah. Ni main apa? Ha ni bos kita buat apa pula kat ya? Tadi dia cakap dia nak solo B. Ya, dia kan bos kan. Nanti jom kita push hour, kita barbar mati kita diam ah. Dia star je. Kalau dia star dia ambil seorang. Kita boleh panggil. Okay, dalam santai-santai. Bagi dia sub dulu, bagi dia sub dulu. You want to play? Let's play. Okay. Oh, no. Tu aku dap. Eh, dia dap. Nice. One more shower in the smoke, in the smoke. Shower, shower. Mana tak boss kita? Boss kita bunuh. Airshot, airshot last. Nice, nice. Bring them down. One close left. Bella. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing. I solo B. Member. 早上好，中国。现在我有冰淇淋。 Tak. Member report. Member report B. Kau tahu B dekat mana? Kalau B dekat bilong tak apa. B dekat ukah tak apa. B dekat sini babe. Mau nak report? I want to solo B. Bingchilling. Tengok bos kita buat apa jap. Ui, bos kita. Bos kita duduk atas molly ya kawan-kawan. Eh, ngam main gila. Patutlah dia marah kita, geng. What the fuck, one side? One enemy remaining. Last player standing. Apa yang mana Tifo? Tifo! Tifo, Tifo! Wah, idiot, tim. Babi ada 3 set babi. Tim, where's the report info? Shut up your uncle, cibai. Match point. I saw the desperation. Oi, babi. Wah, masuk TV ada 3 lah, bye dekat set. Thank you. Thank you. Pesian. Dah tinggi, dah tinggi, dah tinggi. Dah tinggi. Kak. Di dalam TP boleh, Fai? Apa? Sisno, Sisno. Dah. Uy, what a shot. One shot. Very nice TP, very nice TP. Dia bunuh ni? Eh? Sali long. Let's go. Kanan. DP. Kalau berani masuklah. Melayu masuklah Melayu. Ping chilling. Bos cepat ya bos. Cepat Melayu. Bos cepat bos. Bos carry, collect je. Bos carry ke? Bos macam tak apa-apa carry je. Aku with, don't need fight. Kalau with, fight je.
okay. Melayu mah. Macam tinggi sangat lah. Tapi tak apa. Tinggi kan? Okay. Ni headshot lah ni. 30 seconds left. Kalau ni Bing Chilling lah. Ni memang... Kali the silent drop kan Huka. Saja yang bagi cover ting. Pum, bilo pin. Huka. Okay. Bing Chilling. Dia看到你了. No, can I hear? Last player standing. 10 seconds left. Spike plant. Woi, boss kita carry. Boss kita. Woi, dia marah kau. Boss kita. Boss carry.